Hancher, Smoker. ¡Mugiwara! ¡Yo! ¡Chobuda! ¿Qué? ¡Maldito! ¡Oh! ¡Yo ampunya Tuhan! ¿Apa tuh tuh ye? Oh ya Tuhan, jauh banget tadi. Red Hawk. Oh bisa. Ya ampun tuh. Woi, satu dong. Enak kebun. Woi. Kono ya roh. Red Hawk, Red Hawk. Ayo gue udah pakai haki nih. Sini. Red Hawk. Oh iya, udah kontennya lawan Smoker aja. Red Hawk. Ini apa nih? Oh gelap, weh. Lari. Lari. Dia sampai kena asap. Don with the smoke. Fuck the fuck. Ancer. Berubah kaki. Red Hawk. Red Hawk. Waduh. Oh, gimana? Sini loh. Oh my god. Taro. Red Hawk. Ih kok gak ada sih. Harus di Red Hawk ini. Gak bisa Red Hawk tuh. Ya elah. Gacha. Oi. Nanda? Mugiwara. Luffy,